Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil muayyad bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dzil azzi wal karamat. Alhamdulillah. Hari ini insyaAllah kita akan sambung lagi pada bacaan kitab kita, kitab An-Nafaisul Ulwiyah fil Masail Sufiyah, pada persoalan yang ketiga. Baik, wasa'alahu Syekhul Allamah Abdurrahman bin Abdullah Al-Khatib Baraja rahimahullahu ta'ala. Soalan yang ketiga ditanya oleh Al-Alamatul Syekh Al-Syekhul Allamah Abdurrahman bin Abdullah Al-Khatib Baraja rahimahullahu ta'ala. Dia bertanya, anil qutub ahwal ghauth au ghairuhu, tentang al-qutub. Al-qutub gelaran bagi wali. Adakah wali qutub itu juga dikenal sebagai al-ghauth ataupun yang lain, ataupun bukan, makna selain pada al-ghauth. Wa kadza 'anil autad wal abdal wa ghairihim, dan demikian juga tentang al-autad. Ada wali yang digelar sebagai wali al-autad wal abdal, dan juga wali abdal wa ghairihim, dan selain pada mereka itu min ahlillahi ta'ala, daripada ahlillah. Baik, fa ajabahu jazahullahu afdal jaza wa nafa'ana bi. I'lam ya akhi anna fil bab akhbaran tarfa'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa atharan tastanidu ila awliya'illahi ta'ala, wa sa'aqtasiru min dhalika ala dhikri khabarin aw atharin aw atrafin ukhra. Habib Abdullah, Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad, dia menyebut bahawa dalam bab ini, itu bab berkenaan dengan wali ini, terdapat akhbar ataupun riwayat yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga ada tastanidu ila awliya'illahi ta'ala, dan juga disandarkan kepada para wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia akan ringkas atau mengkhususkan untuk dengan menyebut beberapa khabar saja. Baik, di antaranya rawal Yafi'i rahimahullahu ta'ala fi rawdihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya riwayat daripada Imam Yafi'i di dalam kitabnya fi rawdihi Rawdur Rayyahin, kitab dia, daripada Ibnu Mas'ud berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, lillahi ta'ala fi ardatin 300 qulubuhum ala qalbi Adam. Di bumi ini bagi Allah Subhanahu wa taala 300. Maknanya 300 para aulia. Yang qulubuhum ala qalbi Adam. Qulub, hati mereka. Hati mereka berada pada hati Nabi Adam seramai 300. Wa arba'un qulubuhum ala qalbi Musa. 40 orang hati mereka berada pada hati Nabi Musa. Walahu sab'atun 7 orang qulubuhum ala qalbi Ibrahim. 7 orang berada pada hati Nabi Ibrahim. Walahu khamsah qulubuhum ala qalbi Jibril. 5 orang berada pada hati Jibril. Walahu thalathah qulubuhum ala qalbi Mikail. 3 orang pada hati Mikail. Walahu wahid qalbuhu ala qalbi Israfil. 1 orang pada hati malaikat Israfil, ala nabiyyina wa alaihi wassalatu wassalam. Idza mata al-wahid ja'ala Allah ta'ala makanahu min ats-tsalatsa. Apabila yang satu itu mati, yang daripada kalangan 3 orang tadi naik menggantikan tempat dia. Kan tadi dia ada sebut 300
40, kemudian naik lagi 7, naik lagi 5, 3 dan 1. Bila satu yang akan mati, yang daripada kalangan 3 itu akan naik menggantikan yang 1. Wa idza mata min ats-tsalatsa ja'alallahu makanahu min al-khamsah. Kalau yang 3 tadi ada yang di kalangan mereka yang meninggal, naik di kalangan daripada yang 5 ni, yang bawah tadi, naik menggantikan tempat dia. Mana dia ada step ataupun level lah. Demikianlah seterusnya. Wa idza mata min al-arba'in ja'alallahu makanahu min al-thalathmi'ah. Wa idza mata 300 ja'alallahu makanahu min al-'ammah. Bila yang bawah sekali yang 300 tadi, bila ada yang mati, barulah dilantik daripada kalangan orang awam naik menggantikan tempat dia. Maknanya seolah-olah seperti para wali itu jumlah bilangannya yang tetap. Bilangannya sudah cukup tertentu pada sesuatu masa. Seolah-olah begitulah. Ja'alallahu makanahu minal 'ammah. Bihim yarfa'u Allahu 'azza wa jalla al-bala'a an hadhihi al-ummah. Dengan mereka ini, dengan para wali inilah, ataupun kita panggil bihim mana dengan ba sababiyah, dengan sebab mereka, ataupun kita kata dengan sebab doa-doa mereka inilah Allah Subhanahu wa taala mengangkat bala daripada umat ini. Bala yang duk timpa kat kita ni terangkat dengan doa para wali. Qala al-imam al-Yafi'i rahimahullahu ta'ala, wa hadha al-wahid alladhi ala qalbi Israfil huwa al-qutub wa huwa al-ghawth. Imam Yafi'i menyebut bahawa yang satu itu yang dikatakan ala qalbi Israfil, yang satu tadi, yang atas sekali satu, itulah qutub, wa huwa al-ghawth, ataupun juga dikenal sebagai ghawth. Qutub ini macam dia kata apa? Wa makanatuhum minal awliya nafa'allahu bihim bimanzilatin nuqtah min ad-dairati allati hiya markazuha. Qutub itu seperti satu titik noktah di dalam satu bulatan. Dia makna dia titik itulah disebut sebagai qutub. Makna dialah tempat pandang kita. Kita buat satu bulat, kita titik, mana titik itu namanya qutub. Itulah yang satu tadi, ala qalbi Israfil. Jadi juga dikenal sebagai Ghawth. Al-Ghawth, kalau kita tengok pada makna Ghawth, makna kita tempat tolong. Al-Ghawth makna tolong. Baik, dalam riwayat lain daripada Al-Khidir alaihi salam, Al-Khidir alaihi salam menyebut, Nabi Khidir menyebut 300 humul awliya. 300 itu mereka itu para wali. Wa sab'un humun nujaba. Ini istilah ataupun gelaran bagi mereka tadi. Yang kata 300 yang disebut sebagai 40. Tapi dalam sini disebut 70. Dalam riwayat Khidir, Nabi Khidir sebut 70. Wa sab'una humun nujaba. 70 itu adalah nujaba. Wa arba'un hum autadul ard. Dan 40 adalah wali autad. Autadul ard. Wa 10 humun nuqaba. Dan 10 disebut nuqaba. Gelaran bagi wali yang 10 itu nuqaba. Wa sab'ah humul urafa. 7 urafa. Wa thalathatun humul mukhtarun. 3 kita sebut sebagai mukhtarun. Wa wahid huwal ghawth. Baik, wa 'an Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu taala anna al-abdal 7. Yang 7 itu dikenal sebagai 7. Maknanya berbagai-bagai gelaran. Yang tadi kita sebut urafa 7. Menurut riwayat Syekh Abdul Qadir Jailani,
7 itu sebut sebagai abdal. Wa 'an Syekh Ahmad Ar-Rifa'i rahimahullahu taala anna al-autad arba'ah. Dari riwayat Nabi Khidir tadi sebut autad itu 40. Tapi daripada Syekh Ahmad Ar-Rifa'i disebut sebagai yang 4 itu sebagai autad. Jadi pelbagai istilah ataupun gelaran-gelaran. Jadi itu bukanlah perkara utama atau perkara pokok. Yang penting mereka ini wujud. Cuma kita kenal dengan tak kenal. Wa an Syekh Muhammad bin Arabi rahimahullahu taala qala yaktani fil kutub rajulan yuqalu lahuma al-imaman. Dalam riwayat pada Syekh Ibn Arabi, dia menyebut bahawa kutub itu diapit oleh dua orang. Yuqalu lahuma, disebut mereka itu sebagai al-imaman, dua imam. Sebelah di kanan, ahaduhuma an yaminihi wa nadharuhu ila alamil malakut. Sebelah di kanan, dan di kanan itu melihat kepada alam malakut. Wal akharu an shimalihi wa nadharuhu ila alamil mulk. Dan sebelah kiri itu melihat kepada alam al-mulk. Alamul mulk ni alam nyata kita lah. Alam malakut, alam yang di luar pandangan mata kita. Alam malakut benda dah kita tak boleh nak nampak lah. Alam nyata ni alam mulk. Fa idza mata al-qutub ja'ala makanahu alladhi 'an shimalihi, intaha bi ma'nahu. Baik, apabila meninggalnya kutub, maka diganti oleh penolong yang di sebelah kiri, 'an shimalihi, di sebelah kiri. Jadi banyak dia cerita di sini. Ada disebut sebagai al-afrad. Semuanya di bawah tadbir ataupun tahta dairatil kutub, di bawah pemerintahan kutub tadi. Kutub yang satu di bawah arahan ataupun suruhan al-kutub. Tapi di sini Imam Abdullah Habib Al-Haddad menyebut thumma inna awliya Allah ta'ala ghairu mahsurin fi hadzal adad. Pun begitu, wali Allah Ta'ala itu tidak tertentu pada bilangan ini saja. Tidak tertentu, mana tidak khusus pada bilangan yang disebut ini saja. Sebab waqad ijtama'a fi waqti Syekh Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala min al-awliya'i 12,000. Dalam riwayat menceritakan bahawa Syekh Abdul Qadir pernah berhimpun bersama para wali seramai 12,000, 12,000. Jadi maknanya banyak. Kalau ikut riwayat ini pula banyak. Adapun wa ammal qutubul ghauth falaysa illa wahidan fi kulli zaman. Adapun jawatan kutub itu falaysa illa wahidan. Dia seorang saja. Kutub tak ada banyak. Yang banyak mungkin kita gelarkan sebagai wali tadilah. Tapi adapun kutub itu hanya satu pada setiap zaman. Wa huwa al-fardul jami' wa yad'i 'inda al-qawm bil khalifah wa bil insan al-kamil wa yan'utu bi sahib as-siddiqiyyah wal wilayatul 'uzma. Baik, Siddiqiyatul Kubra wal Wilayatul 'Uzma. Ya, wali kutub itu satu, dan dia juga disebut sebagai khalifah ataupun dipanggil sebagai insanul kamil, dan itulah wilayah al-'Uzma, wali paling besar. Jadi banyaknya cerita tentang kutub wal qutbaniyah bermakna siyadah. وكذا يطلق اسم الكتب مجازا على
man lahu siyadah khassa ala ahliha ala ahli maqam aw hal. Jadi kutub ini maknanya as-siyadah. Siyadah maknanya penghulu. Mana kutub dia ketua segala para wali. Dia panjang ni wa 'ala al-jumlah, kita ringkaskan, wa 'ala al-jumlah fa hadhihi al-mas'alah min al-umur allati la yaqna' fiha bidun al-kashf wal 'ayan. Adapun dia kata masalah ini ataupun bab cerita tentang wali ini la yaqna' fiha, kita takkan puas bidun al-kashf wal 'ayan, tanpa kita tersingkap hijab untuk kita lihat sendirilah. Wal 'ayan tak ada, kita tak nampak depan mata lagi, itulah kita rasa kita tak tahu hakikat sebenar mereka itu. Faman arada dhalika fa'alaihi bitahdhib akhlaqi nafsihi wa taltifi kathafati birriyadatil balighah. Kalau kita nak tahu juga, kita kenalah melatih diri dengan akhlak, dengan melatih nafsu kita, dengan riyadah, mana dengan amalan-amalan kita, tingkatkan amalan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat martabat kita, duduk bersama para wali. Jadi kita boleh lihat sendiri. Imam Habib Abdullah Al-Haddad kata, fa idza ahkama al-'abdu hadaini al-aslain alladhaini ahaduhuma husnur riyadah wal akhar kamalul hudur in hataka hijab qalbi wa basara ghaib rabbi. Apabila kita seorang hamba itu terlaksana dua benda, iaitu husnul riyadah, sentiasa melakukan riyadah. Riyadah ni mana melatih diri, melatih nafsu dia. Wa kamalul hudur, dan hadir hati, sentiasa ingat Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. In hataka hijabu qalbi, akan terpecahlah hijab ataupun hijab hatinya, wa absara ghaib rabbih, dan dia akan dapat melihat perkara ghaib Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada dia. Ya, fa inda dzalika yushahidul awliya ala maratibihim. Maka ketika itu bolehlah kita melihat para wali pada martabat mereka. Sekarang kita tak boleh cerita sebab kita sendiri pun belum nampak lagi pada pandangan mata kita. Jadi nak cerita pun kita hanya sekadar dengar sajalah, kan? Kalau kita dah duduk sekali dengan mereka, kita boleh tahu, baru kita tahu martabat mereka. Jadi begitulah yang kita dapat faham daripada soalan yang ketiga ini. Mudah-mudahan kalau kita nak lebih banyak lagi kitab-kitab yang menceritakan tentang para wali ini. Jadi cukuplah sekadar itu. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.